Kemudian, حديث ينقلوه ييتوه حديث عن ابي العرباض بن ساريه رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظه بليغه وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كانها موعظه موده كانها موعظه مودعه فاوصنا قال اوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعه وان تامر عليكم عبد حبشي حبشي وانه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ واياكم ومحدثات الامور فان كل بدعه ضلاله Rawahu Abu Dawud, wa Tirmizi wa qala hadithun hasan sahih. Daripada Abu Najih Ilbad bin Sariyah, radhiyallahu anhu beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menasihati kami yang mana nasihat tadi merupakan nasihat yang sangat mendalam sehingga nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu wajilat minhal qulub hati merasa sangat gentar takut gemuruh wa zarafat minha al-uyun air mata kami bercucuran jatuh. Sedih kami dengar nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Fakulna maka kami terus kata ya Rasulullah kaannaha mau'izatu muwaddi' seolah-olah ini nasihat yang last kali lah. Seolah-olah kamu nak meninggalkan kami ya Rasulullah. Ini seolah-olah makna nasihat terakhir buat kami ya Rasulullah. Fa'awsina maka berilah wasiat pada kami ya Rasulullah. Kalau gitu. Qala maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, "Usikum bitaqwallah." Aku wasiatkan kamu supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu taala. Jadi takwa tuan-tuan mungkin ada Allah Subhanahu taala bagi sebab takwa. Takwa ni dia duduk dalam ketakutan dan pengharapan. Itulah takwa. Kita buat satu perkara, kita takut amalan kita tak diterima oleh Allah Subhanahu taala. Kemudian bila kita buat satu kita buat buat apa dia buat satu perkara pula kita harap supaya diterima. Ini takwa. Seolah-olah maknanya apabila ah, kita buat satu amalan, kita tak garanti amalan ni pasti diterima tak ada. Kita marah, ya Allah terimalah ya Allah. Ini jalan takwa. Ada setengah orang dia confident. Dia kata, ah, aku dah semayang ni. Semayang aku confirm terima punya. Aku dah sedekah ni, sedekah aku confirm terima punya ni. Hmm? Confirm terima. Semua kebaikan yang kita buat, kita rasa dah confirm lah. Tapi orang yang takwa tak. Sebab apa takut? Kadang-kadang kita buat baik, tapi hati kita ni kadang untuk siapa? Untuk Allah ke untuk orang lain? Kita sedekah. Supaya orang panggil kita dermawan. Jadi waktu tu kalau kalau kita berada di depan Allah, kita dekat Ya Allah, aku dah sedekah, aku tak perintahmu Ya Allah. Allah SWT maha tahu hati kita. Kemudian dia kata, eh bukan waktu tu kamu buat pasal si fulan tu ada sebelah kamu. Kamu nak tunjuk dia yang kamu ni dermawan. <coughs> Habis. Jadi orang takut orang macam ni. Dia takut. Dia sedih. Sebab dia tahu Allah maha tahu. Dia takut. Sebab tu bila sedekah di istighfar banyak-banyak ya Allah terima ni ya Allah. Kalau ada niat ni ya Allah ampun kalau aku ya Allah. yang orang takut. Terima lah ya Allah. Dia harap Allah terima. Dia takut Allah tolak. Ini yang Nabi sallallahu alaihi wasallam wasiat kepada sahabat. Sebab itu sahabat ni orang yang mana dia takut. Sebab itu Imam Bukhari rahimahullah taala dalam hadis yang dalam dalam kitabnya Sahih Bukhari dalam Sahih dia ada sebut tentang berapa kata kata apa dia? Kata ulama dan juga kata para sahabat. Yang mana seperti Ibnu Abi Mulaikah bila dia kata aku tak pernah pun apa dia bila aku buat satu amalan aku tak pernah persembah pun amalan aku tengok aku buat gini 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 tak ada sebab aku takut aku jadi pendusta. Kalau macam kita kita siap bagi tahu oh malam tadi aku buat tahajud kau ada buat tahajud. Oh tak ada ya. Ha nanti buat ya. Kita gitu dah. Kan? Eh? Ataupun kau aku nampak tak pernah sedekah sedekah. Aku semalam baru sedekah. Kau sedekah dah. Tak sedekah lagi. Sedekahlah. Kita kalau kita gitu kan. Eh? Tapi orang dulu nama Ustaz. Ibnu Abi Mulaikah dia kata tak. Bila aku buat satu kebaikan aku tak pernah tunjuk pun baik aku tadi. Sebab apa dia takut? Takut aku masuk dalam orang yang menipu. Padahal kita tak buat pun tahap itu. Imam Bukhari rahimahullah ta'ala bawa kata-kata pada sahabat. Kan? Eh, seorang. Dia kata apa? Aku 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 dapat bertemu dengan sahabat lebih kurang 30 orang sahabat tapi aku tak pernah dengar pun sahabat kata iman aku macam iman Jibril iman Mikael. tak ada tak ada semua takut semua humble lah kan bahkan kita dengar cerita peristiwa Hanzalah radhiyallahu anhu Hanzalah macam mana Hanzalah nafaqah Hanzalah Hanzalah jadi munafik dah takut dia Hanzalah jadi munafik pasal apa jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar bila jumpa dengan Sina Abu Bakar, Sina Abu Bakar kata apa? Mana mungkin Allah telah munafik? Tuhan telah begitu. Wahai Abu Bakar. Kita ni depan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi cerita kita nampak syurga neraka, nampak kehidupan akhirat. Tapi bila kita balik kat rumah kita lupa dah. Dah tak nampak dah benda tu. Kegembiraan kita membuatkan kehidupan akhirat padam depan kita. Wah, wow, Bakar kata kalau gitu aku pun sama juga. Jomlah kita jumpa Nabi. Macam mana keadaan iman kita? Takut ni. Kan? Boleh jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, "Kalaulah berterusan kamu begini, maka malaikat pun akan bersalam." Inilah iman orang yang takwa. Dia takut. Dia tak pernah rasa confident pun, tak pernah rasa aman pun. Dia rasa takut, ya Allah. Ini, Ini yang Nabi pesan dengan usikum bitaqwallah. Wasam'i wa Begitu juga dengar dan patuh. Kita ni dalam ta'at pada perintah Allah dalam agama ni pertama kita kena dengar, yang kedua kita kena patuh. Bukan dengar saja tak patuh tak. <coughs> dengar patuh. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu, dengar dan patuh ni memang ini adalah sumber ketaatan. Wa in ta'ammara alaikum 'abdun habasyyun walaupun yang menjadi ketua kamu tu adalah seorang hamba Habsyi, kalau anda kata hamba hapsi itu jadi ketua kamu, dengar juga. Patuh. Ini satu perintah. Ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan. Wa innahu man ya'ish minkum. Sesungguhnya orang yang hidup daripada kalangan kamu nanti yang akan datang fasaira ikhtilafan kathira. Kamu akan dapati banyak percanggahan nanti, ikhtilaf banyak. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ada, bila ada je percanggahan maka dapat dikawal. Selepas zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam akan datangnya ikhtilaf banyak. Ada orang ni pandangan dia begini, ada orang pandangan dia begini ni. Maka dengar Nabi nak bagi tahu ikhtilaf yang banyak tadi macam mana nak selesaikan bila ada percanggahan? Fa'alaikum bi sunnati, hendaklah kamu berpegang dengan sunnahku. Tu yang pertama untuk kita nak elak daripada ikhtilaf tadi pertama pegang pada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang ambil pada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan selamat daripada ikhtilaf tadi. Itu yang pertama. Yang kedua sunnatul khulafa'ir Rashidin al mahdiin berpegang pada sunnah khulafa'ir Rashidin. Siapa khulafa'ir Rashidin? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Ini panggil khulafa'ir Rashidin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni khilafah fi ummati 30 tahun. Khilafah dalam dalam umat aku ni ada 30 tahun je. Maka sahabat radhiyallahu anhu ajma'in bila cerita pada tabi'in dia kata aku cuba kamu kira daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga tahun ke-40 siapa yang duduk dalam khilafah tadi maka sahabat mula kira dia kira okey satu khilafah Sayyidina Abu Bakar 2 tahun lebih sikit 3 bulan gitu. Kemudian khilafah Umar pula dalam hampir 10 tahun ha, gitu. 23 kemudian khilafah Uthman pula hampir dalam ha, 23 bawa sampai ke 34 dia ada dalam ha, apa dia 10 12 tahun gitu. Kemudian daripada 36 sampai 40 khilafah Ali. Tak ada. Jadi sampai tahun 40. Jadi daripada tahun 10 yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat semua 30 tahun. Maka sahabat tu faham. Khulafa' ar-Rasyidin ada empat Sayyidina Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali. Ya eh, ini yang kita pegang. Ini yang kita pegang. <coughs> Sebab itu tuan-tuan ni puan sebenarnya apakah apa saja amalan yang berlaku pada zaman Khulafa' Rashidin itu adalah penyelesaian bagi masalah. Macam tu bila kita sebut tentang terawih ke terawih tadi kan. Orang kata apa? Oh ini Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Eh Sayyidina Umar bukan khalifah. Bukan khalifah Rashid ke? Khalifah Rashidin kan? Kita nak petikai apa lagi? Kalau kita petikai kita lah masalah. Kan? Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kan? Umar. Uthman. Orang petikai kan? Dia kata sepatutnya apa dia Jumaat ni dia ada dua uh, saja. Dua sahaja. Dua saja azan. Datang ni Osman baru kita ada tiga azan. Osman tu kita nak percikalkan kenapa. Dia kan Khalifah Rashidah. Khalifah Rashidin datang kita pula. Kita kata nak satu umat. Satu umat ni kita kena dengar. Salafus Salih. Apatah lagi sahabat. Dia tiba jadi ikhtilaf pula. Ada orang percikalkan kan. Jumat ada dua azannya. Kita buat sekarang ni Alhamdulillah kita ikut. Sunnah Nabi begitu dekat, sunnah khulafat Rasidi begitu ikut. Sebab itu Nabi kata, akan datang tengok. Akan datang ikhlas banyak. Tapi pegang pada sunnah aku. Sunnah. Nabi buat dua. Khulafat Rasidi. Khulafat Rasidi buat tiga. Kita buat sampai sekarang. Sebab itu azan kita. Masuk tuho kita azan. Kemudian azan sebelum khutbah. Kemudian kamat sebelum. Sebelum semayang. Eh, tiga. Tiga pada zaman Sayyidina Uthman hidup dia khulafa ar-rasyidin ini yang Nabi sallallahu alaihi wasallam Bagitau, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafah khulafa ar-rasyidin al mahdiin bukan Nabi sallallahu alaihi wasallam Bagitau macam tu adu alaiha bin nawajid kamu gigitlah ha adu ni maksud gigitlah alaiha bin nawajid ha ni Nabi sebut sunnah dua satu sunnah Nabi, satu lagi sunnah Khulafa Ar-Rasyidin. Tapi bila bila pergi pada raja alaiha tadi, Nabi Nabi guna satu saja. Dia panggil sirah wahid. Wahid ni Nabi bagi tahu, sunnah Nabi dengan sunnah khulafah rasyid ni sama je. Sepatutnya kalau dalam kaedah bahasa Arab, dia tak panggil alaiha, dia panggil alaihima. Dia rujuk pada dua. Maksud tahu bahasanya sunnah Nabi lain, sunnah khulafah rasyid lain. Tapi Nabi rujuk, Nabi bagi itu alaiha. Tahulah bahasa sunnah Nabi dengan sunnah khulafah rasyidin, apa yang khulafah rasyidin bawa itu yang Nabi nak. Itu yang Nabi nak. Jadi siapa yang bercanggah dengan Khulafat Rashidin, saya tahu dia tak suka. Dia pun suka bercanggah dengan sunnah Nabi SAW. Hakikatnya. Siapa yang tak suka Khulafat Rashidin, seolah dia tak suka Nabi SAW juga. Abdu alaiha bin Nawajid. Pegang. Dengan geraham Nawajid tu. Geraham Nawajid ni geraham yang duduk belakang sekali tu. Ni Nawajid duduk belakang. Kebiasaannya orang dewasa ni dia akan tumbuh Nawajid tu. Belakang. And Orang kadang-kadang umur tiga puluhan, uh, umur empat puluh kadang-kadang, umur empat puluh baru tumbuh gigi tu. Ha, ada yang kadang-kadang umur dua puluh lima tumbuh dah, ada tiga puluh tumbuh dah. Kalau tumbuh sakit sungguh yang dekat belakang tu hujung sini tu. Alhamdulillah wajib. Tu bayangkanlah kalau orang tu gigit kat sana, nak lepas senang tak? Susah. Itu yang Nabi bagi syarat Kamu dengan dengan nawajis tadi, kamu kamu gigit wa iyyakum wa muhdatsatil umur dan hendaklah kamu jauhkan diri kamu Dari daripada apa dia perkara-perkara yang baru dalam agama fa inna kullal bid'ati dhalalah sungguhnya perkara baru itu bawa ke asal jadi semua benda-benda yang dibuat baru maka janganlah kita bawa apa <coughs> maksudnya sebab itu Ibnu Rajab Alhamdulillah, radhiyallahu SAW rahimahullah ta'ala. Dia beritahu dekat sini. Iaitu satu perkara yang kita tahu. Al-muradu bil-bid'ah ma ahdatha mimma la aslalahu fi syari'ah yadullu alaihi. Yang dimaksudkan dengan bid'ah ah itu yang tidak ada asal dalam syariat. Itulah. Kalau ada asal dalam syariat, maka itu tidak dikatakan bid'ah. Ah. Yang tak ada asal. salam. Salam. Ada tak asal dalam syariat? Ada. Bagaimana cara salam tadi? Itu lain. Sekarang ni salam ada tak? Ada. Sebab itu tak. Seorang tadi lepas mayang dia salam. Kalau dia buat satu benda salam. Tak ada dalam syariat. Kemudian dia buat. Itu lain. Mengadakan satu benda. Tapi salam tu sendiri ada. Cuma kat mana buatnya itu bila masa tu. Tidak ada had. Yang begitu juga tuan-tuan di -tuan, Perkara yang mana ada sabit dengan syariat. Ada asal dengan syariat. Maka tidak dikira bidah. Tapi kalau tak ada asal dengan syariat. Itu dikira bidah. Sembahyang lima waktu sahaja. Sembahyang lima waktu dia Tiba-tiba ada orang kata. Ustaz. <coughs> Why not kita tambah satu waktu lagi? Maklumlah. Kan? Kadang-kadang kita rasa lima waktu macam tak cukup lah. Tambah lagi. Bila dia tambah lagi satu waktu, benda tak ada dalam syariat. Yang ada dalam syariat lima waktu je. Jadi tiba, tiba dia tambah lagi. Ah ha, ini sesat. Atau boleh kata, Ustaz, lima waktu ni saya nampak macam kalut lah. Yelah, kita kerja kan. Oh, Zuhur rasa. Macam kalau kita gabung je Zuhur dengan gabung sekali senang. Empat waktu apa jadi? Ah ha, ini sesat. Sebab apa? Dalam zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam waktu tak ada jadi Jadi tuan-tuan mungkin ada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka inilah beberapa hadis yang menyentuh hai, supaya kita ni menjaga sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya kita mengamalkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan tanda kita cinta pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan sahaja kita banyak menyebut selawat Tapi bahkan kita amalkan sunnah Nabi dalam kehidupan kita kita bawa sunnah Nabi dalam kehidupan kita. Bukan sahaja fikir risau bimbang Nabi, surah, sirah dan sarirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan kita. And, maka Allah SWT akan kasih pada kita, Allah akan sayang pada kita, Allah akan ampunkan dosa kita. Maka pada waktu itu, bawa akan dapat pandangan-pandangan akhirat. Kenapa vision Nabi adalah vision akhirat? Supaya semua umat dapat selamat di akhirat senanti. Wallahu a'lam apa yang baik semoga datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala namu sama macam atas kelemahan diri ini aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'idil muslimina wal muslimat a'udhu